Sebelum tahun 2012, Felda menerusi Felda Global Ventures Holding atau FGVH merupakan cash cow yang menyumbang keuntungan secara berterusan, iaitu kira-kira 1.1 bilion setahun kepada Felda. Felda pada ketika itu mampu menjana pelbagai aktiviti sosioekonomi dan kebajikan kepada lebih 112,000 warga peneroka. Antaranya ialah membina rumah, jalan raya, menyediakan biasiswa, bantuan kebajikan, pinjaman keuangan, duit raya dan membayar bonus tanpa memerlukan bantuan dana daripada kerajaan. Bagaimanapun, apabila FGVH atas idea bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak disinaraikan di Bursa Malaysia pada tahun 2012, Felda telah kehilangan punca pendapatan lumayan. Malah, Felda terpaksa berhutang sehingga mencecah 8 bilion ringgit berbanding berstatus kaya tunai sebelum tahun 2012. Semua ini berlaku ketika pentadbiran Najib selaku Perdana Menteri ke-6. Bagaimanapun, apabila Tan Sri Muhyiddin Yassin dilantik sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-8, perkara pertama yang dilakukan beliau bagi menyelamatkan Felda dan membalikan kegemilangannya ialah melupuskan sebahagian besar pinjaman peneroka berjumlah 8.3 bilion ringgit. Inisiatif pelarasan pinjaman peneroka secara bersyarat menyaksikan bebanan pinjaman peneroka berkurangan secara purata 80% bagi setiap peneroka. Bayaran balik berkurang daripada sekitar 800 hingga 1000 ringgit kepada hanya 250 hingga 300 ringgit sebulan bagi peneroka kelapa sawit dan serendah 150 ringgit sebulan bagi peneroka getah. Hutang memang banyaklah. Saya tak sangka hutang dalam 91,000 ni boleh kurang sampai ke 38,000. Saya rasa amat-amat bersyukurlah saya kata benda ni. Di sini kita memang rasa berbesar hatilah. Maknanya memang banyak-banyak bersyukur. Alhamdulillah dengan kenyataan Perdana Menteri yang hendak melupuskan sebahagian daripada hutang kita kan. Jadi benda ni memang kita nanti-nantikan sebab masalah hutang ni memang dah membelenggu pada peneroka ni kan dah sekian lama. Jumlah ini sangat munasabah dan mampu dibayar mereka. Ini semua adalah usaha yang dilakukan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin bagi menyelamatkan Felda yang ketika zaman pentadbiran Najib Tun Razak sudah nazak dan hanya menunggu saat kematian saja.